Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini Mira nak berkongsi tentang apa yang kita perlu buat sebelum beristikharah. Okay. Istikharah sebenarnya berasal daripada perkataan Arab yang bermaksud meminta pilihan yang baik. Ini merupakan bahagian ketiga daripada tiga proses pembuatan keputusan. Tipe yang pertama adalah persediaan, iaitu bila mana kita menilai sesuatu dengan fikiran kita sendiri secara rasional. Yang kedua adalah istisyarah, iaitu meminta pandangan, iaitu kita tanyakan pendapat mereka yang berpengalaman dan berpengetahuan. Islam sendiri menganjurkan istisyarah sebagai kembang kepada istikharah. Yang ketiga adalah istikharah, iaitu meminta petunjuk, meminta kebaikan. Sekiranya siapa semua mengurangkan pilihan, kita masih keliru untuk membuat keputusan. Jadi, di sinilah istikharah memainkan peranan untuk memberikan keyakinan dan kejelasan. Okay. Hasilnya, kita tak semestinya akan ternampak mimpi, bayangan, tanda dan sebagainya. Tetapi Allah SWT akan meletakkan sedikit kecenderungan dalam hati kita untuk meneruskan sesuatu tindakan.